Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Memo dalaman Najib juga bocor, tapi kenapa beliau dibicarakan tahun depan? Datuk Seri Anwar Ibrahim dipersoalkan mengapa pihak pendakwaan membebas tanpa melepas DNAA Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, tetapi pendakwaan meminta kes pecah amanah sebanyak RM6.6 bilion melibatkan International Petroleum Investment Company. Melibatkan Datuk Seri Najib dibicarakan pada bulan Jun tahun depan. Tempoh itu adalah hampir 6 tahun selepas Najib didakwa tegas pemerhati politik Lim Sian Si. Beliau mengulas kenyataan Anwar berhubung isu DNAA melibatkan Ahmad Zahid yang juga timbalan Perdana Menteri. Anwar berkata keputusan itu terletak pada bidang kuasa peguam negara.